Kita ambil ni, kita buka, kita balut. Kita balut ni. Untuk Benelli 150. Kalau ada masalah semput, kita balut ni. Ni kalau hujan masuk sini, motor kita akan padam. Oke. Air pakarin kalau mau air masuk. Oke, siap. Siap. Kalau ada yang masalah waktu dalam hujan
depan boleh buat macam ni. Okay. Thank you. Like, share dan subscribe channel ni. Thank you.